بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إن شاء kita teruskan pengajian kita berhubung dengan kuliah subuh insyaallah pada pagi ini kita akan membaca sepotong hadis an abi hurairah an abi hurairah anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala as-siyam junnah Fa idza kana ahadukum saiman fala yarfuth wala yajhal fa in qatalahu aw shatamahu falyaqul inni saim inni saim yang bermaksud daripada Abi Hurairah radiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda puasa itu adalah perisai maka apabila seseorang kamu berpuasa maka janganlah dia berkata dengan kata-kata yang kotor Dan berperilaku dengan perilaku yang bodoh Maka jika seseorang memeranginya Atau mencaci dan menghinanya Maka hendaklah dia berkata Sesungguhnya aku berkuasa, sesungguhnya aku berkuasa. Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah. Semua kita mengetahui melalui kenyataan yang dikeluarkan oleh pakar-pakar perubatan bahawa sesungguhnya perut adalah punca kepada sebahagian besar masalah kesihatan manusia. Penyakit darah tinggi adalah berpunca daripada lebihan pengambilan makanan yang bergaram. penyakit kencing manis, gaul, jantung dan bermacam-macam jenis penyakit kronik yang lain kebanyakannya adalah berpunca daripada perut Pengambilan makanan-makanan yang berlebihan daripada keperluan tubuh badan manusia. dan melalui kenyataan daripada pakar-pakar perubatan juga puasa adalah jalan dan cara yang terbaik untuk kita mengawal daripada penyakit-penyakit ini ianya merupakan satu perisai yang cukup baik jika seseorang manusia ingin menjaga kesihatan mereka Bahkan ia merupakan satu cara perubatan yang terbaik Yang diakui oleh doktor-doktor Di dalam merawat penyakit-penyakit yang dihadapi oleh manusia kita melihat seseorang diperintah dan disuruh oleh doktor-doktor supaya berpuasa sebelum dia menjalani sebarang pembedahan dan sebagainya. Maka seperti mana puasa diakui oleh pakar-pakar perubatan sebagai jalan dan cara untuk mengubati penyakit yang dialami oleh manusia. Begitulah juga ianya merupakan satu jalan dan cara yang amat berkesan ia diajar oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada manusia untuk mereka mengawal dan mengubati penyakit-penyakit hati mereka sendiri. Sebagai contoh penyakit riak yang merupakan salah satu penyakit yang amat dibimbangi oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya. Pernah suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termenung. Menyebabkan seseorang di kalangan sahabat tegur Rasulullah dan bertanyakan kepadanya apakah sebab yang menyebabkan dia termenung. Adakah ianya bersebab dengan keadaan umatnya yang akan menjadi kufur setelah ketiadaan dan kewafatannya? ataupun sebab-sebab yang lain yang menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkeadaan sedemikian. Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya aku bimbangkan kepada mereka penyakit syirik yang paling kecil. Syirik asghar pada sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah dia syirik paling kecil itu wahai Rasulullah? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penyakit riak. Yang menghapus pahala bagi setiap amalan kebaikan yang dilakukan oleh manusia yang menyebabkan amalan mereka tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Penyakit riya ini antara satu cara untuk kita mengubahkannya ialah dengan kita berpuasa. Kerana apabila kita berpuasa maka dengan sendirinya kita akan menolak kita akan membuang penyakit riak daripada diri kita sendiri. Kita tetap berpuasa, tetap tidak makan, tidak minum, tidak melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa sama ada di hadapan orang ataupun tiada seseorang pun di hadapan kita. Kita tetap berpuasa. Walaupun orang tak ada Balik rumah tak ada orang seorang Mak ayah pun tak ada Anak-anak tak ada Adik-beradik tak ada Tapi kita tetap tidak makan Kita tetap meneruskan puasa kita Menyatakan bahawa kita berpuasa ini bukan kerana orang Bukan kerana nak tunjuk kepada orang Ada orang kita nak tunjuk tetapi kita berpuasa kerana Allah subhanahu wa ta'ala Maka ibadah puasa Ada satu cara untuk kita mengubati penyakit riak Yang kemungkinan timbul Ataupun ada dalam hati kita Semasa kita melakukan sesuatu amalan kebaikan Antara penyakit-penyakit hati yang lainnya ialah penyakit takabur penyakit yang menyebabkan iblis laknatullah yang pernah menjadi ketua pada malaikat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala dihumbang ke muka bumi dikeluarkan daripada syurga Allah Subhanahu wa taala puncanya adalah penyakit takabbur bangga diri lebih daripada orang lain tidak berpuas hati dengan perintah Allah Subhanahu wa taala supaya sujud hormat kepada manusia kepada Nabi Adam alaihissalam manusia yang mengikut pandangannya penciptaannya adalah lebih hina daripada penciptaan dirinya Nabi Adam dicipta daripada tanah dia lebih mulia Kerana dia dicipta daripada api Perasaan takapur ini Menyebabkan dia melanggar perintah Allah subhanahu wa ta'ala Yang mengakibatkan dia dimurkai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Penyakit takabur adalah penyakit yang cukup bahaya Maka cara untuk kita mengubati penyakit ini ilah dengan kita berpuasa kita berpuasa maka kita dapat menyelami kita dapat mengetahui deritanya orang-orang yang tidak senasib dengan kita orang yang nasib mereka lebih kurang daripada kita orang yang lebih miskin lebih berhajat daripada kita yang sentiasa memerlukan kepada makanan, kepada minuman. Kita berpuasa kita mengetahui bagaimana deritanya keperluan kita jika sekiranya kita tidak makan. Jika sekiranya kita tidak minum. Maka ianya sedikit sebanyak mengajar kita. Untuk kita mengikis perasaan takabur lebih daripada orang lain Maka puasa jalan yang terbaik Untuk kita mengubati penyakit ini Antara penyakit lain Yang berada di dalam hati manusia Yang menyebabkan mereka ini Melakukan perkara-perkara yang Diharamkan oleh Allah SWT Dan melakukan perkara-perkara yang zalim ialah penyakit marah kita melihat daripada penyakit marah manusia melakukan perkara di luar batasan akal kerana marah melakukan kezaliman kepada orang lain kerana marah melakukan perkara-perkara yang bodoh tak padang ke nak marah benda yang remeh sangat, remeh sangat temeh. benda yang ringan benda yang kecil tapi marah lebih daripada itu. satu penyakit yang cukup bahaya yang senantiasa digunakan oleh syaitan untuk membuat manusia ini melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala maka cara untuk kita mengubati penyakit maruh yang menguasai diri kita ini ialah dengan kita berkuasa kerana berkuasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kita supaya kita tahan maruh kita seperti mana yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang kita baca pada pagi ini. Kalau orang maki kita, Orang caci kita, orang hina kita. Kalau kita berpuasa, kita hendaklah berkata seperti mana yang disarankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku puasa, aku puasa. Tujuannya adalah untuk mengajar dan mendidik diri kita sebagai orang yang melalui ibadah puasa ini menjadi orang yang tahan sabar. Tahan marah. Orang yang boleh bersabar Rasaan marah tidak menguasai dirinya Menyebabkan dia tidak melakukan perkara-perkara di luar batasan Menyebabkan dirinya tidak melakukan perkara-perkara yang zalim Yang diharamkan oleh Allah Subhanahu SWT Mudah-mudahan Ibadah puasa yang kita kerjakan dapat mendidik dan membentuk diri kita dan juga mengubati hati-hati kita daripada penyakit-penyakit hati yang menghalang kita daripada menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim subhanallahi walhamdulillah wa بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصدق